Okey Hana, sebagai peminat filem dan juga drama, pastinya kalau kita lihat dekat kaca-kaca TV sekarang ni ramai pendatang-pendatang baru, iaitu pelakon-pelakon barulah. Maksudnya kebanyakannya datang daripada media sosial, followers yang tinggi dan juga famous. Betul, tapi saya Instagram. Tak menindakkan sebenarnya pengaruh mereka sebenarnya dan ini merupakan satu industri yang menunjukkan industri kita adalah industri yang sihat, bersaingan yang sihat kan. Betul. Tapi pada masa sama pun kita ada seorang rakan artis sebenarnya yang melahirkan kebimbangan dia. Takut kadang-kadang mereka yang masuk dalam industri ini bukan sebab serius nak berlakon. Tapi sebab nak kerjakan populariti saja. Fame. Ya, jom kita saksikan apakah dia komen cerita luahan daripada Sharifah Amani. Adakah you rasa macam kualiti pelakon-pelakon zaman sekarang ni yang diambil kerana followers, kerana rupa sahaja tu kurang berkualiti atau bagaimana? Saya rasa there is a very big influx. Dan kita bukan seorang, pasal Hollywood pun dah sama, Bollywood pun sama. So there's this new wave of, I think after 2010, this sudden surge of social media punya ni. Sekarang ni bukan saya kata tak boleh. Saya kata bila sudah mendapat peluang itu, tolong pikul dengan sebaik-baiknya. Menjadi pelakon bukan main-main. Ini bukan satu game. Ini adalah kejaya saya. Bila saya tengok sekarang ni a few things yang jadi semata-mata nak dapat perhatian dan mereka mengguna nama atau label pelakon, saya rasa sangat-sangat sedih. Kerana saya datang daripada family dan latar belakang yang kita semua pelakon daripada stage, daripada filem, dan kita kena meneruskan tanggungjawab ini yang kita pikul daripada arwah P. Ramlee lagi. Banyak lagi benda yang kita harus clean up dalam industri kita, harus uruskan. Dan benda-benda macam ni tak sepatutnya menjadi isu-isu yang nombor satu atau yang nombor penting. Jadi saya nak pupuk lagi, saya nak turun padang, saya nak kenali lagi ramai pelakon-pelakon tulen, pelakon-pelakon yang berani diri untuk karya mereka. Saya mahu jumpa orang macam tu dan saya mahu bekerjasama dengan orang tu dengan harapan insya-Allah kita boleh teruskan kualiti perfilman Malaysia atau pelakonan Malaysia dengan cemerlang, dengan penuh kebanggaan. Ha.